Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kadang-kadang masa kita berjalan kan, kadang-kadang masa kita berjalan, kadang-kadang akan berlaku lah ke kita. Kadang-kadang kita tak tahu juga dalam semua. Ada orang nak mengkhianati kita, orang nak mencederakan kita. Kadang-kadang kita dikepung. Ha, dikepung ada 2, 3 orang ke, atau 4 orang, 5 orang, tu semua. Tentang ambil saja tanah. Ambil, jangan jangan takut. Ambil tanah, genggam. Ha, ambil tanah, satu genggam. Ambil tanah, baca ghairil maghdubi alaihim. Tiup pada tanah tersebut, tiup pada pasir ke tanah ke, tuan-tuan baling kepada pada musuh tersebut. InsyaAllah, musuh itu pertama, mengikut guru kata, pertama musuh tak akan lari bertempiaran. Ataupun musuh tu tak nampak kita. Ataupun musuh tu akan gerun, akan terketar-terketar-ketar, takut nak jumpa kita. InsyaAllah, tuan-tuan boleh cuba. Ha, baca, usahkan balik, ambil garam, ambil garam pula. Ambil tanah, pasir ke ada di depan kita tu, ambil. Ataupun kalau tak mampu ambil pun, tuan-tuan bawa bawa tanah. Ha, bawa tanah. Ha, ustaz ingat zaman-zaman dulu tu, orang zaman pendekar zaman dulu, dia bawa tanah dalam poket dia. Tapi dulu zaman dulu mudah je. Jalan raya tak ada kan? Jalan jalan tanah. Kita jalan raya banyak. Tanah tak ada. Jadi kalau boleh, bawa tanah. Ha, ataupun tidak pun, tunduk sekejap, ambil pasir. Apa-apa saja yang ada kat, bukan satu genggam, maksud apa saja yang ada kat tangan kita, kita baca, ghairil maghdubi alaihim, tiup pada bahan tersebut, dan baling pada musuh atau orang yang kepung kita ni, insyaAllah dia akan betul-betul lari, ataupun dia tak nampak kita, ataupun Allah akan campakkan kegurungan di hati kita. Okey, selamat mencuba. Ingat betul-betul ayat ni, ghairil maghdubi alaihim, akan menyelamatkan tuan-tuan semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.